Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Baru-baru ini memang agak mengejutkan dan memang tak sangka langsung, Tok Guru Hadi Awang telah membuat satu kenyataan yang memang akan mengguris hati 3 juta ahli UMNO. Kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, kita semua pengundi-pengundi di Malaysia minta supaya Zahid Hamidi dan UMNO tolonglah nafikan apa yang Tok Guru Hadi Awang itu cakap, supaya kami ada peluang untuk berubah fikiran dan mungkin, ini baru mungkin boleh mempertimbangkan untuk menyokong dan mengundi Barisan Nasional UMNO. Apa yang perlu dinafikan oleh Zahid Hamidi? Zahid Hamidi perlu menafikan ini, iaitu menurut Tok Guru Hadi Awang, dia kata UMNO tak mau bekerjasama, UMNO pula PAS tak mau bekerjasama dengan UMNO kerana di dalam UMNO masih keruh. UMNO ada pemimpin-pemimpinnya yang perasuah. UMNO ada pemimpin-pemimpinnya yang rakus kuasa. Itu yang Tok Guru Hadi Awang kata. Alih-alih selepas itu, Zahid Hamidi menjawab, dia kata dia tak mau aibkan, dia tak mau aibkan Tok Guru Hadi Awang. Dia kata begitu. Tapi pada pendapat saya, bukan itu jawapan yang betul. Jawapan yang betul ialah Zahid perlu nafikan. Dia perlu beritahu kepada rakyat Malaysia yang bakal mengundi ni bahawa di dalam UMNO tak ada perasuah. Di dalam UMNO tak ada rakus kuasa. Di dalam UMNO tak ada yang keruh. Dan di dalam UMNO tak ada pemimpinnya yang belum lagi bertaubat. Itu yang Zahid perlu nafikan. Malang sekali, tuan-tuan dan puan-puan, sudah terbukti ada pemimpin UMNO yang memang makan rasuah ke? Ataupun salah guna kuasa ke? Memang sudah terbukti kerana Najib Razak, bekas presiden UMNO, sudah berada di penjara. Mau tidak mau, kena terima hakikat bahawa memang pun sudah di penjara bekas pemimpin nombor satu UMNO. Sekarang ini yang perlu dinafikan oleh Zahid ialah dia sendiri. Dia perlu menafikan ada beberapa lagi pemimpin UMNO yang turun naik mahkamah, Bung Mokhtar, ramai lagi lah. So, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, inilah yang perlu dilakukan oleh Zahid Hamidi. Lepas itu, paling panas, paling bikin terkejut satu Malaysia adalah apabila Zahid Hamidi di dalam ucapannya yang viral seluruh bumi itu mengatakan bahawa BN UMNO perlu menang kerana kalau tidak lebih teruk lagi nanti, lebih teruk dari PRU14. Ramai pemimpin UMNO akan kena charge, ramai pemimpin UMNO akan kena dakwah. Kenapa kena dakwah? Persoalannya kenapa kena dakwah? Takkan mahkamah buat pendakwaan kalau tak ada kes? Tak kira lah pendakwaan terpilih kah tak terpilih kah, tapi kalau ada kes mesti didakwa. Kecuali engkau bersih, engkau tak ada apa-apa, mahkamah nak buat apa? Terbukti sudah, mahkamah akan lepaskan kalau tiada terima kasih. Mahkamah tak akan ambil apa-apa tindakan kalau tak ada case prima facie. Seperti yang apa berlaku kepada, apa yang telah berlaku kepada Zahid Hamidi sendiri. Dia dilepaskan oleh mahkamah apa? Dilepaskan oleh mahkamah kerana didapati bahawa pihak pembelaan tidak dapat menimbulkan case prima facie. Jadi kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, Zahid Hamidi nak takut apa sebenarnya? Zahid Hamidi tak perlu takut pun kalau tak ada apa-apa kes. Okey, kita tinggal di Malaysia, ada perlembagaan,
ada kedaulatan undang-undang. Kita ada undang-undang. Kalau tak ada apa-apa masalah, nak buat apa? Ambil tindakan kepada orang. Dan mahkamah pun tak akan ambil apa-apa tindakan kalau tak ada apa-apa kes. Kecuali memang ada kes, nak buat macam mana lagi? Kalau memang ada kes, mau tidak mau, kenalah naik mahkamah. Oke, jadi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, Tok Guru Hadi Awang pula, takkan Zahid Hamidi kata macam tu pula kalau memang tak ada benda yang boleh mengaibkan. Saya cabarlah Zahid Hamidi. Saya bukan cabarlah, tarik baliklah itu. Bukan cabar, tapi baguslah Zahid Hamidi kasih keluar bah, kau punya apa itu yang kau cakap boleh itu, kasih keluar supaya rakyat Malaysia semua tahu, kasih bersih nama UMNO. Kalau Tok Guru Hadi Awang salahlah, kasih keluar apa yang kau mau kasih keluar. Lawan, tetap lawan. Ini politik Malaysia, inilah politik kita. Politik adalah satu seni bagaimana untuk mempengaruhi keputusan orang supaya mengikut apa yang kita mahu. Itu pada pendapat saya itulah politik. Jadi politik akan dilakukan dengan semua cara supaya orang boleh terpengaruh. Okay. Jadi kita nantikan apakah lagi tindakan daripada Hadi Awang dan apa pula pembalasan si Pitung. Pembalasan si Pitung daripada Zahid Hamidi. Apakah dia pula akan membongkarkan aib-aib Tok Guru Hadi Awang? Jadi akhirnya PAS memilih Perikatan Nasional untuk pasukan di dalam pilihan raya. Okey, jadi tuan-tuan dan puan, adakah kita akan melihat satu gabungan baru, kerajaan campuran sekali lagi? Saya fikir, saya juga setuju dengan Musa Hitam, bekas timbalan Perdana Menteri Malaysia. Saya juga setuju dengannya bahawa tidak akan ada majoriti mudah, tidak akan ada majoriti 2/3, apalagi 2/3 majoriti mudah pun susah, apalagi 2/3. Jadi tidak akan ada, dan akhirnya kita akan melihat sekali lagi akan ada lagi rayuan-rayuan politik. Tapi kali ini tidak boleh lompat parti. Padan muka. Jangan kau lompat parti lagi. Tiada guna kau lompat parti kali ini. Tahan sajalah kali ini. Kali ini hanya ada bergabung. Lompat parti tiada. Denyut nadi suara rakyat bergema. Di channel ini kita jumpa lagi. Bye-bye.